saksikan kerusi Facebook. Bah, duduk. Bah, duduk. Apa? Nak, nak ambil agak gambar. Abang nak ambil gambar abang makan? Haa, sekali. Apa duduk lelok? Minyak wangi nak pakai? Minyak wangi? Nah. Abah duduk nak tengok gambar tu okey tak? Nanti nak duduk kan tak payah tengok lagi. Abah duduk sini. Nak cakap sana. Abah duduk sini. Macam ada. Tak nak fokus gambar je. Ha, duduk apa-apa sikit. Nanti muka abah tak nampak. Ya, abah tak ada nak gambar. Nanti. Tak apa, boleh. Dia ni video boleh. Kacauan. Abang belum siap air lagi. Boleh. Dia belum siap. Sekejap. Sabar. Dia nak tinggikan dia. Dia nak tinggi. Nak nampak kamu. Nanti. Abang isi dulu pun boleh. Tak ada masalah. Dia nak ambil kita menyuap je. Oh, okey. Dah. Jam. Jam tangan dulu. Ya. Share sikit. Nanti lah. Nak fokus kan betul-betul. Cik Nur lawa. Jajak nak ambil. Jajak. Tunggu lah situ. Nur nak fokus gambar abah. Abah jangan gerak. Okey. Jam eh? Nak tahan sikit lah. Biar tak kuat. Abang tuang air eh? Kenapa? Sebab dia tak kuat. Okey. 1, 2, 3. Tuang air. Tuang. Abah tuang.